Tak apalah Tun, oleh kerana kita tidak boleh bersetuju untuk rundingan kursi ini, maka esok kita tak boleh umumlah Tun sebagai calon Perdana Menteri. Aku keluar balik terus. Pertama, parti ini yang main peranan paling besar menubuhkan Pakatan Harapan antaranya saya dengan Saudara Saifuddin Nasution. Nurul Izzah tak setuju awal-awal. Sebab tu saya kata jangan petik nama. Bila saya cerita semua, kami nak yakinkan Kak Wan tu sampai esok nak lancar. Malam itu kami tak dapat keputusan lagi. Sebab orang tak yakin. Kalau ikut kepala Rafizi, ikut Saifuddin ni buat Pakatan Harapan dengan amanah, dengan DAP ni, huyuk kita. Dia orang kata, tambah kalau masuk pertandingan tiga penjuru. Memang tak menang. Kita lancar juga. Dalam keadaan yang masa itu parti dikuasai sepenuhnya oleh Azmin. Dan Azmin memang menentang Pakatan Harapan yang itu saya tak payah cerita sedari-sedari semua tahu. Sebab PAS adalah sebahagian daripada Kajian Selangor masa itu. Dia tak nak. Dan dia tidak yakin kalau masuk pilihan raya 2018 dengan Pakatan Harapan tanpa PAS, dia takut dia hilang Menteri Besar. Jadi daripada 2015 masuk 2016, memanglah Benda yang dah siap, senanglah kita cerita. Masa susah nak buat itu, ada berapa orang saja. Saya boleh cerita semua dan saya tak adalah kecil hati. Aku dah kena berapa kali dah. Usaha buat, keluar masuk lokap, susah payah kena saman. Akhirnya bila dah menang, semua tepuk tangan bersama-sama. Masa masuk lokap, aku seorang. Saya dah biasa dah. Turun naik mahkamah sampai 14 kes. Masa sokong ni ramai-ramai sokong bila dah menang. Masa kamu seorang-seorang tu pandai-pandailah engkau di mahkamah seorang-seorang. Saya dah biasa. Kemudian masuk 2016 kita dah maklumkan kepada rakan-rakan dalam pakatan harapan masa itu. Jangan bagi bersatu masuk dalam pakatan harapan. Kita cadangkan supaya hanya ada kerjasama politik pakatan harapan satu kumpulan dengan bersatu supaya kita tak bertindih kursi saja. Tapi kalau bagi masuk, Mahathir akan cuba kawal semua. Kita dah kata lah. Tapi ialah satu lawan dua, tambah lagi bersatu lawan tiga. Memang kita kalah. Akhirnya, bersatu masuk. Rundingan kerusi sebenarnya tidak disertai oleh Tun Mahathir awalnya. Pasukan yang memimpin rundingan kerusi bersatu diketuai oleh Tan Sri Muhyiddin, kemudian Datuk Sri Mukhris dan dua orang lagi juru runding yang selalu bertukar tapi selalu ada sepanjang masa adalah um, Datuk Raiz yang sekarang ini dah masuk dalam keadilan. Sebelum itu dia pengarah strategi untuk bersatu. Seorang lagi ialah Datuk Sri Mazuki yang pernah menjadi ketua setiausaha sulit Tan Sri Muhyiddin. Permintaan pertama bersatu. Ialah mesti memastikan bersatu dalam keempat-empat parti yang masuk itu. PKR, DAP, Amanah dan juga bersatu. Bersatu mesti dapat kursi yang paling banyak sekali bertanding. Kita setuju. Saya ingat bersatu dapat 55 kursi. Sebab dia nak tunjukkan untuk meyakinkan orang Melayu bahawa oleh kerana dia bertanding paling banyak kursi, maka tak payah bimbang soal nanti DAP menguasai. Kita setuju. Peringkat kedua tu lagi payah. Kerana kemudian, selain daripada angka, kita kena mula runding satu persatu, satu persatu. Akhirnya rundingan di peringkat Tan Sri Muhyiddin dengan Datuk Sri Mukhris, ada banyak kursi bertindih. Berpuluh-puluh kursi bertindih. Dan hampir semua kursi bertindih ini ialah kursi PKR. Termasuklah Johor Bahru, termasuklah Setiawangsa, termasuklah semua kusi-kusi bandar tu, bandar Tun Razak semua yang kita menang, pernah menang tu semua bersatu minta. Kita juga melalui majlis presiden telah buat ketetapan bahawa untuk kita mengumumkan bahawa Tun Mahathir adalah calon Perdana Menteri PH masa itu... Dua lagi perkara mesti berlaku. Pertama, keempat-empat parti mesti bersetuju dengan manifesto. Dan perkara kedua ialah rundingan kerusi mestilah dimuktamadkan. Kalau salah satu atau kedua-duanya tu tak berlaku, maka kita tak boleh umum Tun Mahathir sebagai calon Perdana Menteri. Mungkin ada orang ingatlah yang hari yang Tun Mahathir diumumkan sebagai calon Perdana Menteri. Sampai kesudah, saya perunding utama, saya dengan Saifuddin sebenarnya. Walaupun Saifuddin tak ada kat sini dan walaupun Saifuddin tak bertanding. Walaupun orang selalu nak laga-lagakan Saifuddin dengan saya. Macam saya sebut, jangan padam sejarah. Yang merundingkan itu, banyaknya saya dengan Saifuddin. Kerana angkanya itu semua saya punya. Strateginya bahawa kita kena masuk pertandingan tiga penjuru yang itu saudara-saudari tahu bahawa sayalah orang pertama yang sebut kita kena masuk pilihan raya tiga penjuru kalau tidak kita kalah. Jadi rundingan itu berlaku sampai ke Setudah, kerusi itu masih lagi tak selesai. Dari akhirnya saya ingat hari Jumaat saya ingat hari Jumaat. Dia begini eh. Kita nak umum Tun Mahathir sebagai calon Perdana Menteri PH tu, saya ingat hari Sabtu. Jadi sampai hari Jumaat, 24 jam sebelum itu, tak selesai lagi. Manifesto dah selesai dah. Jadi saya, Kak Wan dan Izzah pergi jumpa Tun Mahathir dekat pejabat dia di Yayasan Islam Al-Bukhari yang dekat dengan Masjid Negara. Sebelum semayan Jumaat. Kita beritahu Tun, kursi-kursi yang um, diminta ini ialah kursi bercampur. Kursi bercampur ini terutamanya pengundi Cina Dia tidak begitu menyokong bersatu dan tun Kalau bagi ada kemungkinan kalah Kalau kalah maka kita tak boleh tukar kerajaan Tun Mahathir kita cakap A Dia cakap B Dia kata saya turun semua ni saya cukup popular dengan orang Cina Macam <laughs> kau Takkan kena bergaduh tak? Lah. Cakap sampai satu jam dan memang betul Kebanyakan yang bergaduh itu saya, saudara-saudara. Akhirnya, dah saya, saya ingat lepas satu jam, saya kan panas baran. Perangai kan panas baran. Ini cakap satu jam ini, kona, kona, kona tak habis-habis ini. Saya pun bangun, saya kata, dan tak apalah, Tun. Kalau tak boleh setuju juga, sebab masa itu, bersatu nak bertanding sampai 80 kursi. Dan daripada 20 kursi lebih yang dia nak tambah itu semua kursi yang PKR dah menang Memang kursi kita, dia nak semua Jadi saya pun bangun, saya kata tak apalah Tun Oleh kerana kita tidak boleh bersetuju untuk rundingan kursi ini Maka esok kita tak boleh umumlah Tun sebagai calon Perdana Menteri Aku keluar balik terus ha, Itu cara dia ha, Baru lepas itu, ha, Izzah dengan kawan panik semua ha, Sebab itu dia kena ada budak jahat tau, seri-seri dia kalau damai semua Memanglah kena makan dengan Tuan Mahathir masa runding kursi Kalau tak kerana budak jahat yang buat hero Yang beritahu Tuan Mahathir Oleh kerana tak boleh selesai, tak apalah Kamu tak jahat saja pejabat menteri, kita orang balik ha, Baru petang itu Dipanggil mesyuarat tergempak Tuan Mahathir Hadis sendiri. Selain daripada Tan Sri Muhyiddin Selain daripada Dato' Sri Mukhris dan akhirnya sampai ke malam ada satu kerusi yang tak selesai sampai ke sudah. Kerusi amanah. Sebab amanah, Dr. Hatta, dia amanah ni kena ada lah dekat, dekat um, Kuala Lumpur ni, dekat wilayah. Kerusi amanah ialah kalau tengok 2013-2008, 2008 dahulu, arwah Dr. Lok Lok menang di titiwangsa. Nah, jadi selepas Dr. Lok Lok dah tak ada, maka Dr. Hatta yang menyambung kerja itu. Tapi sekarang ini bersatu nak juga sampai ke sudah kerusi titi wangsa, akhirnya dapat Kak Rina Harun lah. Tapi amanah ni tak boleh bersetuju. Akhirnya budak jahat ini juga lah kata tak apalah kalau macam itu. Maka saya akan telefon Laksmana Imran, ahli parlimen Lumut. Yang kita menang lumut 2013. Kursi kita. Kita pembangkang pertama pernah menang lumut. Yang sepatutnya bertanding ialah Laksmana Imran. Oleh kerana dulu saya juga yang duduk berkempen kat situ. Jadi kawan baik sampai dia menang 2013. Maka saya kata tak apalah. Saya telefon Laksmana Imran. Saya telefon Laksmana Imran. Saya kata saya susah sangat nak cerita ni. Saya nak beritahu kepada YB yang kita kena bagi kursi ni kepada Dr. Hatta. Kepada Amanah dan YB tak ada kursi. Kita kena fikir balik tak ada kursi. Baiknya, ini walaupun Laksmana Imran dah bersara, tak ada kat kita, biar rakyat Malaysia tahu semua. Dah halang-halang nak cerita semua kan? Ha, baik saya cerita. Baiknya dia Laksmana, dia orang askar, orang tentera laut. Jawapan pertama dia ialah, I'm a soldier. Saya askar Kalau saya diarahkan begitu Saya akan patuh kepada arahan Senang kerja Ini parti kita dulu tau Bukan macam sekarang ni Ini parti kita dia Kedua dia beritahu Dia pernah diuji Dengan ujian yang lagi besar Dia balik Kelantan Dua kereta Dia dengan isteri dia Dengan anak seorang Anak dia saya ingat tiga orang lagi Kereta kedua Aksiden mati semua anak sekaligus. Nah, jadi bagi dia lah, dia kata, saya dah melalui ujian ini, ujian itu jauh lagi besar lah daripada tak ada kursi ini. Jadi buatlah yang terbaik, saya tak ada masalah. Sebab itulah sedari-sedari kita boleh selesaikan rundingan kursi tahun 2018. Jadi kalau orang kata sekarang yang duduk sibuk-sibuk bising ni, merundingkan kursi ni bukan setakat sama kita jerit reformasi lah. Merundingkan kursi ni kerja yang berat. Yang memerlukan kepintaran akal. Kena tahu strategi. Dan selalunya, perunding kursi ni ialah orang yang paling dibenci oleh lawan dan kawan. Lawan benci, kawan pun kecil hati sampai mati. Kerana kadang-kadang kita kena mengorbankan kawan. Jadi sebab itu saya kata, jangan mudah petik saja seolah-olah semua ini boleh dibuat dengan mudah kerana lepas ini kalau zaman itu kita nak runding dengan Tun Mahathir hanya dengan empat parti lepas ini kalau kita masuk sebagai kerajaan perpaduan ada 18 parti yang kita nak kena runding saudara-saudari bukan kerja yang mudah dan saya nak ingatkan sekali lagi runding ini kalau kita jenis nak berdamai memang kau kena makan Unding ni memang kena garang saya sdari kalau tak garang habis kursi kita semua akan diminta. Baik eh kena okay, tu cerita Nombor cerita lain kali petik nama aku lagi habis aku cerita semua.